Lebih dari cukup. Kan kau nak main apa? Mai kunci. Kau katakan ke sana. Bulung kau kole. Jesus sama tu tema, Gus. Tadi Jesus tengok dia paroki Maria Ratu para malaikat sudah tolong kurubhoko. Tadi Jesus temai, mai di bawa tu olono. Gus, orang sama di sana apa? Apa? Thank you.